Okey, malam-malam kita makan durian. Durian daripada Kampung Lawin. Durian di luar musim. Ini kalau di luar musim, sekilo mahu RM22 ni. Hingga RM30. Kalau bawah pokok pun sekilo RM22. Kalau waktu musim, sekilo ala rasa nak nanti air mata RM4 sekilo. Kalau kita makan dengan pulut dan santan segar. Okey, masukkan pulut. Kemudian masukkan durian. Okey, dan seterusnya masukkan santan. Wow, memang sedap. Pulut durian.